diri. Tengok besar mana. Oh my god. Jealous. Cakap lah. Bukit bendera cakap. Bukit bendera. Ali. Wah, Ali buat sini, Ali. Thank you.
session untuk orang tua-tua. Octogenarian. Yang terhenti yang apa? Apa dia? Dan session ni kunci ni untuk orang tua-tua. Mimin. Ayu. Mana snake? Tembak, tembak. Nak bagi pegang. Ha, pegang sikit je, pegang sikit je. Eh, Ali, kau ni je. Nak pergi ke mana? Pegang sikit, Noah. Pegang sikit, Noah. Ali, relax. Ali, relax. Mana? Tu, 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 tu. Thank you.
Ada di mana? Sini duduk, sini duduk. Ya, Oman. Kamu. Thank you, Oman, buat nasi. Kamu vlog. Untuk makan. Okey je. Thank you.